Okay, jadi kalau ideal will not eating, tak boleh, salah sebab bukan kata dasar. Okay, kalau ideal will not eat, salah, bukan kata dasar, dia mesti kata dasar kat sini. Okay. Okay, minta tutup mic lah. Mic tutup. Jadi ingat ada dua jenis, satu yang positif, satu yang negatif. Okey, yang positif kita ni tadi, okey. Ideal will eat. Okey. Mesti kata dasar. Yang positif will not ataupun shall not. Okey, ingat yang tu. Okey, seterusnya. Okey. Here we can you have a look at pronoun. Kata ganti nama. Okay, ada I, you, we, they, he, she, it. Okay, semua ni boleh guna dengan will ataupun will not. Maksudnya kalau nak guna will ataupun will not, mesti guna yang ini. Okay. Okay, kalau sempat salin, salin tak ada masalah. Tak sempat, nanti cikgu akan upload balik di YouTube. Okay, jangan risau. Okay. Jadi tengok cara penggunaan dia. They will not, they will arrive. Okay, nampak perkataan yang hijau ni adalah perkataan kata dasar. Okay, jadi betul, boleh guna. Okay. Okay, yang seterusnya. I will not swim later. Saya tak akan berenang nanti. Okay. I mesti dengan kata dasar. Dia tu suruh tutup masalahnya. Ya, suara dia. Volume dia. She will see you tomorrow. She will see you tomorrow. See kata dasar. Okay, jadi betul tak? Betul. Minta off mic lah, Nukman. Okay, yang seterusnya, he will not talk to you after this. Dia tak akan cakap dengan kamu selepas ini. Okay, jadi talk terdasar, betul ke salah? Betul. Okay, ingat gabungan dia mesti yang ini, lepas tu will not, okay, lepas tu mesti kata dasar. Okay, cuba tengok yang ni pula. I will jogging this evening. Okay, jogging. Dia tambah ing. Betul ke salah? Okay, salah. Okay. Sebab apa? Dia tak boleh guna imbuhan. Okay, mesti kata dasar. Kalau nak guna, mesti I will jog this evening. Okay, okay, itu untuk penggunaan will dengan will not. Ada satu lagi yang kita tengok tadi, shall dengan shall not. Okay, penggunaan shall dengan shall not ni hanya guna I dengan we sahaja. Okay, secara tradisionalnya, dua ni sahaja yang boleh. Okay, contoh. I shall visit you later. Saya akan melawat awak kemudian. Okay, boleh tak? Boleh. Okay, kalau penggunaan shall ni, mesti I ataupun we sahaja. Okay, kita tengok lagi. I shall not call you tonight. Saya tak akan telefon awak malam ni. Betul tak? Betul. Okay, kata dasar. Okay, we shall go there tomorrow. Kita akan ke sana esok. Okay, we, kata dasar, tak ada masalah. Betul. Okay. We shall not play football this evening. Kita tak akan main bola petang ini. Jadi we, kata dasar, betul. Okay. Jadi yang terakhir, he. Okay, he boleh guna tak untuk shall? Sesuai tak? Cuba tengok kat sini ada tak? He. Tak ada kan? Okay, jadi kalau tak ada, maksudnya ayat ni salah. Okay. Kalau he mesti guna I. Will ataupun will not. Okay. He will call you next week. Bolehlah.
ataupun he will not call you next week. Okeylah. Okey. Ha, okay, jadi ingat untuk future tense, ha, ini dia punya aturan dia. Okey. Okey, good. Siapa ni? Ayu kata ah tak boleh. Okey, bagus. Okey. Kalau tak sempat salin jangan risau eh, macam cikgu cakap tak sempat salin tak apa. Okey. Sebab cikgu akan upload balik kat YouTube nanti, boleh tengok balik. Okey. Okey, next. Okey, future time expressions. Okey, yang ni semua adalah penggunaan untuk memberitahu masa akan datang, for the future. Okay, contoh tomorrow, esok, tak jadi lagi, esok. Tonight, malam ni. Later, kemudian. Next week, minggu depan. Next holiday, cuti seterusnya. Okay, next morning, esokan pagi. This afternoon, okay, tengah hari nanti. Next Friday, okay, Jumaat seterusnya. Okay, ini semua contoh, ada banyak lagi. Okay, tapi ini contoh expression yang kita boleh guna untuk bagi tahu masa hadapan. Okay, contoh, I will play football tomorrow. Maksudnya orang tahu kamu akan main bola esok. Okay, itu contoh dia. Okay, let's try. Okay. Cikgu nak seorang boleh cuba? Siapa nak cuba? Okay, my family tempat kosong, a picnic tomorrow. Okay, ingat mesti kata dasar. Ada yang nak cuba? Anyone? Ada? Okay, apa? My family, okay, yang mana kamu rasa betul? Mesti kata dasar, ingat. Okay, tak ada. Ada yang cuba tak? Okay, tak apa. Kata dasar dan antara tiga ni yang betul adalah have. Okay, my family will have a picnic tomorrow. Okay, tengok lagi. Father blank fried rice for our lunch. Okay, ingat, saya kata mesti kata dasar. Okay, antara tiga ni yang mana yang betul? Ada yang nak cuba? Ada yang nak cuba? Boleh cuba, boleh buka mic dan boleh cuba jawab. Beritahu nama dulu. Anyone? Ahmad Syarul Hazim. Okay. Will buy. Will buy. Okay, ada S ke tak ada S? Tak ada S. Tak ada S, very good. Okay, father will buy. Okay, ingat mesti kata dasar. Okay, kalau buy ada S salah. Okay, bot ni past tense salah lah. Okay, good. Bagus. Terima kasih. Okay, last. Dalam soalan terakhir untuk topik ni, okay, I, tempat kosong, my books. Okay, ingat balik. I, untuk apa? Ha, kalau guna apa? Will ke guna shall? Okay, siapa nak cuba? Bagi tahu nama, buka mic, bagi tahu nama. Boleh cuba. Najwa. Okay, Najwa. I will. I will mana? Bring ke brings? Brings. Brings, okay. Kena tengok balik, ingat yang cikgu bulat ni I maksudnya kena guna dengan, okay tengok balik eh. Okay, nampak ni, I yang bawah ni kena guna dengan apa Najwa? Kena guna dengan apa ni? Shall. Okay, mesti guna dengan shall. Okay, jadi okay, semula kita tengok balik soalan tadi. Okay, ha, Najwa betul kan Najwa? Jawapan kamu? Apa jawapan dia? I will shall. Shall mana? Bring ke brings? Bring. Very good. I shall bring my books. Okay, kata dasar. Okay, very good Najwa. Thank you. Okay, yang tadi simple future. Okay, sekarang future continuous tense. Ya, eh, ada kawan nak masuk. Okay, future continuous tense, tajuk kecil yang kedua. Okay. Use this tense to talk about an action that will be happening at a particular moment or time in the future. Okay, sama juga macam simple future, sama je.
untuk bagi tahu benda yang akan datang ke hadapan. Tetapi ada perbezaan dari segi ayat dia. Macam mana? Okay, kita tengok. Okey, dia juga untuk bagi tahu benda tu berterusan. Okey, secara berterusan. Okey, the future continuous tense is composed of will be. Okey, satu dia tambah be. Okey, shall be plus verb ing. Tu beza dia. Okey, tengok eh, untuk positive. Okey, macam tadi mesti kata dasar kan verb. Okey, must be in the base form. Tapi untuk yang ni boleh tambah ing. Macam mana? Contoh. Okey, ideal will be eating with you. Okay, will be eating. Ha, nampak tambah ing. Okay. Ha, tu beza dia. Macam tadi, will sahaja and base form, kata dasar. Tapi yang ni will be tambah dengan ing. Okay, kalau run, dia akan jadi apa? Siapa tahu? Idea will be? Running, very good. Macam tu, mesti tambah ing. Okay, okay, kita tengok. Okay, yang negatif pula. Tadi positif, sekarang negatif. Nampak ni, thumbs down. Okay, okay, sama juga, cuma tambah not. Okay, will not dengan shall not be. Maksudnya tak akan jadi. Yang tadi positif, akan jadi. Okay, Aidil akan makan dengan kamu. Okay, yang ni will not, tak akan makan. Okay, contoh. Okay, Aidil will not be eating. Ingat, ayat dia mesti macam ni. Will not be eating, tambah ing. Dia lain sikit yang tu je. Okay, jadi will not be tambah ing. Ingat tau. Okay, tak sempat tulis, tak apa. Nanti cikgu upload balik kat YouTube, boleh tengok balik. Tak ada masalah. Okay, yang penting sekarang faham dulu. Okay. Okay. Okay, cara penggunaan dia. Okay, kena tengok balik. Okay, sama saja, cuma tambah be dengan not be. Okay, tengok. They will be arriving soon. Okay, arriving, tambah ing. Okay, you must add ing. Okay, kena tambah. Okay, betul. I will not be swimming. Kalau I will not be swim, salah. Okay, mesti tambah ing. Okay, she will be seeing you tomorrow. Okay, tambah ing, betul. He will not be talking to you after this. Okay, betul. I will be job this evening. Okay, siapa tahu ni betul ke salah? Nak jawab buka mic, bagi tahu nama. Salah. Salah, okay. Salah yang mana tu? Jok. Siapa yang jawab jok tadi? Nama? Rabiatul Adawiyah. Okay, Rabiatul sepatutnya apa? Jogging. Jogging, okay. I will be jogging this evening. Very good. Okay, thank you. I ni boleh nak, I boleh guna, tak ada masalah. Untuk will be, will not be, nampak ada I kat sini. Boleh guna, tak ada masalah. Okay. Okay, sekarang kita tengok pula shall be dengan shall not be. Yang ni sama macam future tense tadi. I dengan we sahaja yang sesuai guna secara traditionalnya. Okay, kita tengok. I shall be visiting you later. Tak ada masalah. Yang penting mesti ing. Okay, contoh yang kedua. I shall not be calling you tonight. Ing, okay, tak ada masalah. We shall be going there tomorrow. Okay, we shall not be playing football this evening. ING, guna we, shall, okay, lengkap, tak ada masalah, boleh guna. Okay. Okay, dan yang terakhir, he shall be calling you next week. Okay, Muhaimin nak cuba ke? Muhaimin, nak cuba ke? He shall be calling you next week, betul ke salah? Ataupun ada orang lain nak cuba? Ryan ke? He shall be calling you next week. Betul ke salah? Cuba. Siapa nak cuba? Betul. Betul. He shall be calling. He, tengok ni. He depan ni. Betul ke salah? Cuba.
Ada yang cakap betul, ada yang cakap salah. Mana? Salah ke? Salah. Salah. Sebab apa salah? Sebab dia ada he. Yes, sebab dia guna he, tak boleh guna he, okey? Untuk shall be, shall not be, mesti guna I dengan we sahaja. Bagus. Thank you. Nama apa dah? Ikmal. Ikmal. Okay, thank you Ikmal. Bagus. Okay, jadi yang terakhir ni salah. Okay. Okay, jom kita cuba. Okay. She the chocolate cake. Okay, will bake, will be baking, shall be baking. Okay, siapa nak cuba bagi nama, bagi tahu jawapan. Anyone? Will be baking. Ah, nama dulu. Rabiatul Rabiah. Okay, Rabiatul jawapan? Will be baking. Will be baking. Okay, kita tengok. Very good. Betul. Okay, thank you. Okay, next. Siapa nak cuba? Bagi tahu nama, bagi tahu jawapan. Salah tak apa. Kita belajar. Okay. Okay, I. Sekarang I eh. I. Okay, yang mana yang betul? Anyone? Buka mic dulu. Ada? Shall be read. Siapa tu? Siapa yang bagi jawapan tadi? Saya. Saya tu siapa? Rina. Privina. Okey, jawapan dia apa Privina? Shall? Shall be read. Okey, shall be read. Betul ke salah? Salah. Kena tambah apa di belakang? ING. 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 Yes, shall be ready. Bagus. Okay, very good. Okay, yang terakhir. Mr. Daniel blank mathematics in this school. Okay, kalau yang ni negatif pula, dia ada not. Okay, not. Okay, yang mana yang sesuai? Siapa nak cuba bagi nama, buka mic dulu. Rabiatul Adawiyah. Okay, jawapan? Not be teacher. Semula tak jelas? Will not be teaching. Okay, will not be teaching. Okay. Yang dah habis awak tu tutup mic balik lah. Okay, thank you. Okay, jadi setakat tu jelas eh yang ni. Ada perbezaan dia. Okay. Ada dua iaitu simple future tense dengan future continuous tense. Okay. Okay. Yang seterusnya kita nak ulang kaji. Comparative adjective and superlative adjective. Okay, apa dia tu? Okay, ni tajuk kecil dia. Okay, ingat lagi tak? Siapa ingat untuk buat apa ni? Okay, we are going to use operative adjective and superlative adjective for comparison. Okay, untuk buat apa? Comparison tu apa? Perbandingan. Okay, kita tengok. Okay, what are comparative and superlative adjective? Okay, comparative lebih. Okay, lebih. Superlative paling. Okay, comparative lebih, superlative paling. Okay, ingat yang tu. Ada masa boleh tulis, kalau tak sempat nanti tengok balik, jangan risau. Okay, nanti faham dulu. Okay, untuk membuat perbandingan. Okay, perbandingan ni mesti kena ada lebih kurang tiga objek ataupun orang. Okay, kita tengok contoh. Okay, kat sini ada tiga biji bola. There are three balls. Okay, with different size. Okay, dengan size yang berbeza. Okay, yang pertama ni positive. Okay, biasalah. Okay, lepas tu comparative. Lebih besar. Lepas tu superlative. Paling besar. Itulah guna dia. Okay. Rivina, tutup mic dulu. Okay. Big. Bigger than. The biggest. Okay. Tu
perbezaan dia. Maksudnya kita nak cakap, okay, bola ni besar, tapi bola ni lebih besar. Tapi yang ini paling besar. Okay, tu comparative adalah lebih. Okay, mesti ada than. Okay, superlative adalah paling. Mesti ada the, est. Okay, kita tengok. Okay, there are five types of comparative and superlative. Ada lima jenis. Okay. Kategori yang pertama adalah kategori di belakangnya kamu kena tambah er ataupun est. Okey, kata dasar tambah di belakang er ataupun est. Okey, contoh small tambah er jadi smaller. Small tambah est jadi smallest. Okey, jadi maksudnya small kecil, smaller lebih kecil. Smallest, paling kecil. Okay, itu kategori yang pertama. Okay, contoh satu lagi. Slow, terdasar tambah er jadi slower. Okay, tambah est jadi slowest. Okay, okay, jadi perlahan, slower, paling lebih perlahan, slowest, paling perlahan. Okay, itu kategori yang pertama. Cuma perlu tambah er dengan est. Okey, kategori kedua. Sekejap eh. Okey, kategori kedua. Kena tambah di belakangnya IER ataupun IEST. Okey, perkataan mana yang kita nak guna yang ni? Okey, biasanya perkataan yang belakangnya huruf Y. Okey, contoh ugly. UGLY. Tapi bila kita nak kata lebih ugly, dia akan jadi UGLIER. Ha, nampak gunaan dia. Okey. Kalau paling buruk, ugliest, sama juga kena tukar EST tambah IEST ni. Okay, dia tak beza Y. Begitu juga dengan lazy, LAZY. Okey, Y di belakang. Okey, jadi kena tukar jadi lazier tambah IER ataupun laziest untuk paling malas, IEST. Ini contoh yang lain. Okey, iaitu kategori kedua. Okey, kategori ketiga, konsonan tambah dengan ER ataupun EST. Konsonan ni apa? Huruf selain daripada huruf A, E, I, O, U. Itu konsonan. Okey, contoh eh, big. Okey, big. Bila kita kata lebih besar, dia akan jadi bigger. Tapi kena tambah G ni. Okay, G ni kena tambah. Ha, okay, memang dicetakkan macam tu. Okay, memang dicetakkan macam tu. Okay, contoh biggest, paling besar, B kena tambah G. Ha, itu yang dimaksudkan konsonan tambah ER, EST. Okay, contoh satu lagi, thin, kurus. Tapi bila kita nak kata lebih kurus, kita kena tambah N, thinner. Okay, tapi bila kita nak kata paling kurus, kena tambah N satu lagi. N juga, thinness. Okay, tu, okay, tu tiga kategori pertama. Ingat eh, ER, EST, IER, IEST, konsonan tambah ER, EST. Okay, ada lagi dua. Okay, kategori keempat, the fourth category is irregular. Maksudnya perkataan tu berlainan terus. Okay, contoh, good, better, best. Ha, nampak? Dia lain terus. Dia tak jadi good, gooder, goodest. Ha, okay? Okay, sama juga dengan far. Far, further, furthest. Dia tak jadi far, far, farest. Ha, tu dia panggil irregular. Okay? Ha, ni cara dia yang terbaik adalah kamu ingatlah hafal. Itu yang paling senang. Okay? A little, less, least. Ha, nampak? Dia irregular. Dia berlainan. Perkataan dia lain terus. Okay. Okay, itu kategori keempat. Dan kategori yang terakhir untuk comparative and superlative adalah more, most. Okay, contoh yang kamu nak kata dia cantik, beautiful. Tetapi ada yang lagi cantik, more beautiful. Yang paling cantik, most beautiful. Okay, dia takkan jadi beautifuler, beautifulest. Salah. Itu kategori yang kelima. Okay. Sama juga dengan important, lebih penting,
more important, paling penting, most important. Dia tak jadi importanter, importantest. Salah. Okay, dia jadi pelik. Okay, jadi kena ingat ada lima kategori lah. ER, EST, IER, IEST, consonant tambah ER, EST, irregular dengan more, most. Okay, okay, let's try. Okay. Okay, ni untuk kategori satu. ER, EST. Okay. Okay, bersedia eh. Siapa nak jawab nanti buka mic. Bagi tahu nama, jawab. Lepas tu, tutup mic balik. Okay. Okay. A car is, okay, fast. Ni kata kunci dia, then. Okay, yang pertama. A bicycle, but an aeroplane is the, okay, fast. Kata kunci yang kedua apa? The. Okay, okay, tengok. Okay, kalau then, mesti ingat dia comparative. Maksudnya kena tambah ER. Kalau ada the, maksudnya superlative. Kena tambah EST. Okey, siapa nak cuba? Bagi tahu nak buka mic dulu, bagi tahu nama, bagi topeng. Ada? Baik, siapa nak cuba? Buka mic dulu. Car is apa? Anyone? Ryan, ada? Cikgu. Ya, ya. Ada Nokman. Ah, okay, Nokman. Nokman. Okay, jawapan? Kereta saya ada. A car is? A car is. Ah, fast tambah ER. Ini dia. Faster. Siapa tu? Nak main ke? Tak. Siapa jawab faster tadi? Rafiq. Rafiq. Okey, Rafiq. Okey. Okey, cuba habiskan ayat ni. A car is? A car is faster. Okey. Lagi? Macam babe. Faster than a bicycle, but an aeroplane is the? Ini apa? Fastest. Okay. Okay. Fastest. Okay. Okay. Dah habis jawab. Mic tutup dah. Okay. Itu kategori yang pertama. E-R-E-S-T. Okay. Okay. Kategori kedua. Okay. Nampak ada tiga ekor anjing. Bobby, pretty dengan clumsy. Okay. Ayat dia, John has three pet dogs. Clumsy is always the. Okay, kalau the, kata kunci untuk apa? Superlative. Okay, siapa nak cuba? Is Zikri ke? Cepat, siapa nak cuba? Buka mic dulu. Bagi tahu nama, jawab. Sabar ada biar. Okay. Guiltiest. Baca ayat penuh. John has to clumsy is always the dirtiest. Dirtiest. Okay, tambah belakang I-E-S-T. Okay, very good. Thank you. Okay, yang ni untuk kategori ketiga. Consonant tambah E-R tambah dengan E-S-T. Okay, tengok John. Dia dengar sedih ni John ni. Okay, Johnny. Okay, lagi sedih. Tapi Jonathan ni paling sedih. Sebab apa tengok tu, meraul-raul je. Okay. Okay. John is sad, but Johnny is, okay, ni kata kunci, then. Okay. Jonathan feels the, kata kunci juga. Hey, siapa nak cuba? Bagi tahu nama, buka mic, bagi tahu nama, bagi jawapan. Ada? Izikri boleh cuba? Cuba, siapa nak cuba? Asyik Rabiatul je, lain?
Anyone cepat? Okay, tak ada, kita pergi Rabiatul lah. Cepat, nak cuba kan? Better Jordan but Johnny better than him. Okay. Okay, Jonathan. Jonathan is the saddest because he lost his grandfather. Yes, okay. Sadder dengan saddest. Ha, ingat kalau bagi kategori ni kena tambah B. Okay, mesti tambah B consonant. Okay, saddest. Kena tambah D. Okay, itu kategori empat. Okay, kategori terakhir. Ini keempat eh. Okay, irregular. Okay, ada tiga buat rumah. Okay, yang ni dekat. Yang ni jauh. Lebih jauh. Lebih. Yang ni jauh. Yang ni lebih jauh. Yang ni paling jauh. Irregular ingat. Perkataan dia berlainan terus. Tak sama. Dia bukan far, faris. Farah, faris bukan. Dia lain. Siapa ingat? Siapa nak cuba? Anyone? Ada? Buka mic, bagi tahu nama. Cepat, ada? Amril ke? Amril? Yes, tu. Yes. Cuba tengok. Boleh saya cuba ke? Boleh, boleh. Okey, siapa tu nak cuba? Bagi tahu nama. Siapa yang nak cuba tadi? Ikmal. Okey, Ikmal. Okey, jawapan. Jawapan Ikmal. Ego. Ya, ya. Saya jawab boleh? Boleh, boleh. Bagi tahu nama, bagi tahu jawapan. Nukman. Okey, jawapan. Pa. Pa. Lagi? Pa. Aiman. Aiman. Okey. Ada. Further. Okey, is the. Yang last kali apa? Furthest. Okay. Further. Farther lah. Further. Okay. Is the furthest. Kata kunci dia kena ingat. Dia mesti ada than untuk comparative. Dan mesti ada the untuk superlative. Okay, kena ingat. Okay, jaga cepatkan sikit eh. Okay, yang terakhir. More dengan most. Okay, kita ada tiga orang yang sedang sangat rajin. Okay. Mimi, Mumu, okay, nampak Mumu ni lagi rajin, peluh-peluh. Okay, dengan Momo, ni paling rajin, tengok dia tekan macam mana. Okay, okay, I like Mumu because he is Dan, kata kunci, lihat ni. Mimi, but he can't beat Momo because Momo is the, kata kunci. Okay. Okay, siapa nak cuba? Tempat kosong yang pertama apa? Nak guna apa? More ke? Most ke? More. Jawapan yang penuh? I'm not working. More hard working. Okay, yang bawah? More. Very good. More. Most hard working. Okay, bagus. Okay, tu cara dia. Yang penting kamu kena tengok kata kunci. Okay, superlative ke comparative ke? Okay, kalau comparative mesti ada then. Kalau superlative mesti ada the. Okay, ingat yang tu insyaAllah boleh. Okay, jadi kita dah belajar 5 kategori untuk comparative dengan superlative. Okay, jadi yang terakhir untuk hari ni. Okay, tak ada masa lagi. Okay, yang terakhir untuk hari ni, articles. Okay, articles ni terbahagi kepada 3. A, and dengan the. Okay. Kalau untuk a, jap
Dia tak ada edit dulu. Ah, okay, good. Kita okay, apa tengok. Okay. Waktu bila nak guna ni? Okay, known as indefinite articles, not specific. Okay, a dengan a ni boleh guna untuk sesuatu benda yang tak khusus. Okay, maksudnya tengok, I need a phone. Okay, dia cakap saya perlukan telefon, a. Okay, a phone ni boleh jadi apa-apa jenis phone. Boleh jadi Apple, boleh jadi Samsung, boleh jadi Oppo. Okay, jadi dia tak khusus. Okay, selain tu, a dengan n ni juga guna for something of something for the first time, untuk kali pertama. Okay, contoh, she has a car. Okay, seorang ni dia cakap kat kawan dia, she has a car, maksudnya dia beritahu untuk kali pertama. Okay, jadi guna a. Okay, dia mesti satu lah, singular. Okay, singular. Okay, contoh yang kedua, I found an orange. Maksudnya maklumat baru, an orange, new information. Okay, kita beritahu dekat orang, I found an orange. Okay, itu satu maklumat baru, kita guna an. Okay. Okay, usually we use a before singular noun. Okay, biasanya kita guna a atau a ni sebelum noun yang bunyi dengan huruf consonant. Bunyi dia. Okay. Okay, contoh. A gift. Okay, kalau aku tengok yang warna biru ni, huruf dia betul huruf consonant, tapi bunyi dia, ambil bunyi dia. Okay, g. A gift, g. A coin, k. Okay, a wallet, w. A dress, d. Okay, a remote, r. Okay, dia mesti consonant. Bukan tengok huruf lah, tengok dengar bunyi dia. Tengok bunyi dia. Okay, sebab apa kena tengok bunyi? Okay, contoh. Okay, tengok yang ni. A university. Okay, betul. Huruf dia huruf vokal, huruf vowel. A, E, I, O, U. Tapi bunyi dia, university. Okay. A university. Ataupun a uniform. Nampak? Bunyi dia. Jangan tengok huruf, tengok bunyi. Bagus, apa yang ingat lagi tu? Okay. Okay, ini untuk a. Okay, untuk a. Untuk n pula, benda yang sama tapi bunyi vokal. Okay, bunyi vowel, iaitu bunyi a, e, i, o, u. Okay, contoh, an aeroplane, nampak? Huruf biru ni bunyi dia a. Okay, an eagle, e. An idea, I. Okay, bunyi dia. An umbrella, A. Nampak bunyi depan. Jangan tengok huruf, tengok bunyi. Dengar bunyi dia. An apple, A. Sebab apa tak boleh tengok huruf? Okay, sebab ada perkataan yang macam ni. Okay, an. Okay, tengok huruf dia bukan huruf A, E, I, O, U. Tapi bunyi dia. An hour. Kita tak sebut an hour, tak? An hour. Okay, tengok. Nampak? Bunyi huruf H tapi bunyi dia aw. Okay? Bunyi huruf vokal. Okay, jadi an hour. Sebab tu penting dia a dengan n ni tengok bunyi. Okay, jangan ambil huruf depan. Okay. Okay, the. Okay, known as definite articles, specific untuk benda yang khusus. Macam tadi benda yang tak khusus lagi. Okay, boleh jadi kalau macam orange, apple boleh jadi banyak banyak warna apple. Okay, kalau phone boleh jadi banyak jenis phone. Okay, tapi yang the ni untuk sesuatu yang specific. Okay, khusus. Maksudnya kalau orange, orange yang mana? Orange yang besar tu. Okay, okay, contoh. Okay, ataupun refer of something for the second time. Okay, cuba tengok. I have a cat. Nampak dia guna a. Tapi bila dia sebut sekali lagi tentang kucing tu, dia guna the. Maksudnya kucing yang mana? Kucing yang ini. I have a cat. The cat is black. Nampak dia beritahu kucing tu warna hitam. Dia sama juga macam ni. There is a book in my backpack. Dalam beg saya ada buku. Okay, tapi buku tu apa yang berat ke apakah? Bila kali kedua kita cakap pasal buku tu, dia guna the.
The book is heavy. Okay, untuk sesuatu yang kita nak rujuk kali kedua. Okay? Okay, let's try. Okay. My mother is doctor and my father is author. Jangan ambil huruf ni, ambil bunyi. Okay, siapa nak cuba? Aisyah Umairah ke? Siapa? Buka mic, bagi tahu nama, bagi jawapan. Ada? Dato' Adawiyah. Okay. My mother is a doctor and father is an author. Okay, buka out. Or. Author. Okay, good. Very good. My mother is a doctor and my father is an author. Okay, very good. Thank you. Okay, yang ni saya nak orang lain pula. Okay, okay, cuba tengok. Okay, Sam recommended, okay, book. Okay, dia cakap pasal buku ni to Lisa. She didn't like book at all. Okay, nampak? Ini dia dah cakap untuk kali kedua. Okay, siapa nak cuba? Buka mic, bagi tahu nama. Saya ada, saya ada. Nama apa tu? Lina. Cepat, bagi tahu nama. Ikmal. Okey, Ikmal. Boleh cuba tak? Okey, jawapan. Ikmal. Ha, Ikmal jawab, Ikmal. Ikmal jawab, Ikmal. Sam recommend. Okey. A book to Lisa. Okey, good. Lagi. Sam recommend a book to. She didn't like all. She didn't like apa? She didn't like the book at all. Very good. Okay, bagus. Okay, a book. The book. Okay, tengok bunyi depan dia. Bah. Jawapan dia a. Okay. Sebab kali pertama. Yang kali kedua, the book. Okay. She didn't like the book at all. Okay. Okay, yang terakhir. Do you own bicycle? Bah. Tengok bunyi depan. Is bicycle yellow? Bicycle ni kali kedua. Okay, siapa nak cuba? Ada yang daripada 6A ke? Ada? Tak dengar lagi ni. Do you own the bicycle? Nama dulu, nama dulu bang. Adam. Okay, Adam. Okay. Do you want a bicycle? Is a bicycle yellow? Is the bicycle yellow? Okay, okay, bukan own tak? Own. Do you own a bicycle? Very good. Is apa dah? Is the bicycle yellow? Okay, good. Yes, very good. Is the bicycle yellow? Sebab apa tak boleh guna a? Sebab kita dah cakap untuk kali kedua. Okay, bicycle ni kita cakap sekali lagi. Tadi dah cakap dah. Kita cakap lagi sekali, dia guna the. Okay, itu sahaja untuk hari ni. Jangan keluar lagi nak. Okay, Q&A session.